dah turun. Nanti ambil ni je. Cycle nak tak cycle? Ada. Kalau ada pakai yang besar ni. Pakai tak? Kau naik motor ke apa? Kereta. Oh, kereta. Kau bawa apa? Kau turun stok. Pula berada tu. Apa? Tu wiring tu. Dah sana belum?
Pusing tak apa. Ambil besi kat tepi. Ada besi. Ni kurang tu. Cari banyak lagi mas. Masukkan ni. Ujung dia tu bagi sangkutkan lubang. Ha. Pusingkan rantai dia tu, jangan bagi dia berpintal. Kau tengok dia ada berpintal. Ha. Dah.